Okey, assalamualaikum semua. Salam sejahtera. Selamat datang ke kelas Makan Jasmani dan Kesihatan tahun 1 ya. Ni kita nak ajar pendidikan kesihatan hari ini. Okey, apa mau masa kita teruskan kepada kita punya pembelajaran ya. Okay, masih ingat lagi tak apa yang kita belajar minggu lepas? Ingat ni mata, hidung, mulut, telinga. Okey, jadi benda tu mesti kita ingat, okey. Sekarang kita pergi pula kepada bahagian yang kita tak boleh bagi orang lain sentuh, okey. Alright, kita tengok sini ya. Okey, ini ialah bahagian yang kita tak boleh bagi orang lain sentuh, faham? Okey. Tengok yang pertama, lelaki. Okey. Belum tu untuk mak ayah jangan risaulah, benda ni memang macam saya cakap sebelum-sebelum ni memang kita kena ajar benda ni supaya anak-anak kita tahulah dan murid sekolah-sekolah tahu. Batasan untuk orang pegang lah, takut nanti diambil kesempatan lah sebab sekarang pun dah banyak kes. Jadi kita jangan takut lah untuk mengajar benda ni. Mungkin mak ayah setengah mak ayah dia takut, tapi hakikatnya di sekolah memang murid-murid dia dah tahu dah benda ni. Jadi jangan takut. Okay. Okay. Yang pertama kita tengok lelaki ya. Lelaki di sini kita panggil dia. Okay. Zakar ya. Zakar. Gunakan sebutan yang betul lah supaya murid-murid faham apa itu zakar. Okay. Ini ialah zakar. Kemudian ni paha, lelaki ada, perempuan pun ada. Kemudian payudara. Okey. Payudara ni di bahagian dada lah. Alright. Kemudian perempuan pula kalau lelaki zakar di sini ialah faraj. Okey. Kemudian lelaki dan perempuan dua-dua ada punggung dan juga dubur. Okey, ini ialah bahagian-bahagian yang tak bahagian genital lah, kita panggil alat sulit, iaitu bahagian genital, organ genital yang orang lain tak boleh sentuh. Faham? Jangan bagi orang lain sentuh. Kecualilah ada kecemasan lah seperti luka ke apa, dan untuk orang yang boleh sentuh dan pegang hanyalah macam contohnya mak kita lah. Mak kita atau ayah kita, lebihkan kepada mak dan doktor lah. Okay. Kemudian pastikan dia sentuh hanyalah untuk tujuan kecemasannya lah, untuk perubatan, sakit ke apa, itu boleh check lah. Okay. Okay, faham lah, jangan bagi orang ambil kesempatan dengan pegang yang tani apa ni? Ini kita panggil payudara. Okey. Perempuan punya payudara. Kemudian kalau orang pegang paha kita pun, balik-balik orang pegang paha, jangan bagi. Okey, tolak, lari. Bagi tahu lah mak ayah, jangan berdiam diri. Bagi tahu mak ayah kita, faham? Jangan kita takut kalau dia ugut kita, nanti jangan bagi tahu nanti saya pukul kamu, jangan. Okey. Bagi tahu saja mak ayah, mak atau ayah kamu. Dia tak boleh pukul punya. Okey. Kita kena, murid-murid ni kena faham. Ini ialah batasan yang kamu tak boleh bagi orang lain tengok dan juga pegang. Okey, kalau mereka pegang di sini, zakar, faha, faraj, payudara, punggung dan dubur, secara sengaja pegang lama-lama, itu mereka mengambil kesempatan dengan kamu. Faham? Kamu kena tolak, lari, jerit ke apa, beritahu mak ayah kamu atau orang terdekat, faham? Beritahu orang yang lebih tua. Okey. Tengok ni, siapakah yang boleh menyentuh anggota tubuh ini? Macam cikgu cakap tadi, yang boleh menyentuh anggota tubuh pada ini ialah mak kita dan juga doktor lah, untuk tujuan perubatan sebab kita tercedera ke apa-apa semua. Jadi mereka boleh pegang. Jangan suka hati boleh dekat orang lain, faham? Yang kita tak percaya. Okay, bahaya. Organ-organ genital ni, yang alat sulit ni hanya boleh disentuh untuk yang pertama, ia tujuan untuk kebersihan. Kedua, kesihatan. Dan juga ketiga, keselamatan. Maksudnya kebersihan, bila kau kotor, kamu kena cuci. Okey. Maksudnya cuci tu mungkinlah mak kamu ke apa. Sebab kalau kita tak cuci, kalau kotor ke apa, takut dia dapat bakteria. Faham? Itulah tujuan kita cuci untuk juga kebersihan. Kemudian kalau kita tak cuci, lepas luka ke apa di paha tu nanti, kita takut bila kotor, naik bakteria. Kita akan terdedah kepada bakteria semua, kesihatan kita pula akan terjejas. Kita kena pergi jumpa doktor sebab ada jangkitan kuman ke apa. Okay, dan juga keselamatan. Contohlah kalau tercucuk ke apa kan kat paha tu, pasal kita tarik juga seluar untuk kita bagi orang tengok lah bahagian paha kita yang mungkin tercucuk ke apa semua. Jadi kita hanya tunjukkan kepada orang apabila berlaku tiga situasi ini sahaja. Faham? Cikgu tak nak susah-susah kamu. Kamu baru tahun satu, pening kamu nanti. Cuma ingat, ini sahaja. Jangan bagi orang sentuh bahagian lelaki yang begitu zakar, perempuan faraj, kemudian lelaki dan perempuan payudara dan juga paha, punggung dan juga dubur. Okey, untuk kerja kamu,
Suruh mak kamu ambil video, sebutkan bahagian yang kamu tak boleh bagi orang lain sentuh. Cikgu nak tengok. Itu saja, okey? Sekian, terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera.